Pi, kemana kah kita? Kita ke pulau per Tian. Yes. Jom. Ayo. Jom. Here we go. What's up Malaysian back again? It's me the realest guy in the room. How you guys doing? So, hari ini bertarikh 15 Jun 2019 pada hari Sabtu pada pukul 5.25 petang. 5.25 pagi. Aku dengan member aku lagi 4 orang. Begitu orang semua 5 orang nak pergi ke Pulau Perhentian. I guess this is my third vlog for my YouTube channel. And I'm so excited to go to Pulau Perhentian because this is my first time go Pulau Perhentian. And yeah, so sekarang ni aku tengah kemas barang. Ini nak bawa tuala. This is my waterproof case. And this is my vape. And this is my stuff. Look at that. This is my my apa tu, cukup misain benda dah. So kita kena bawa apa yang patut. This is my baju renang, maybe. Aku tak tahu nak bawa baju mana. Aku just bawa t-shirt je. And yeah, kita buang dulu semua barang yang ada dalam bag. And nothing right here. Okay, dah kosong. So kita bolehlah campak. Main campak je senang ni. Sebab kita orang pergi balik hari je. Oh ni tak aku pakai. Campak macam ni dulu. Campak tuala dulu. And then baru baju. Begitulah. Senang je aku kaki marah. Walaupun this is my first time to go pulau. And yeah, macam tu lah. Mungkin kaki marah. So aku dah siap packing barang apa semua. And sekarang ni aku tunggu member aku datang ambil je lah. So, yeah. Yeah. Member aku dah call tadi, dia cakap dia dah sampai. And kita perlu bersiap lah. Dah bersiap tadi tapi ready lah. Masa dah okay dah semua. Dah tak ada yang tertinggal kot. Harap lah. Okay, dah settle. And let's go. Gelap sikit kali ni. Kau nampak tak? Kau nampak tak? Sekarang ni hujan. Macam mana ni? Harap-harap sekejap lagi tak hujan lah kot. Sebab kalau hujan kan tak best pula. Harap-harap tak hujan lah. Dah sampai dah. Bunyi. Dah bunyi dah. Dah bunyi dah. Tak pilih airport ni lah. Eh? Tak pilih airport ni. Ya lu. Masuk dah juga. Buka dah. Eh? Dia buka dah mana? Dia buka dah. Bentar. Mana saya itu? Hei, ya. Aku ke selalu aku. Ah, selalu itu. Merah ke? Aku tak boleh. Ini naik dah ni. Ni. Mana reba? Tak nampak lah kau ni. Eh. Kau dah. Eh. Bonek. Tak bonek.
Eh, demo ngaji jep mu demo apa jadi lambat gini mai. Mai tepi rumah lalu. Aku ingat api ni pak. Tepi rumah ada ni. Tepi rumah tu enggak. Aku tu bik pun kau tengok kat atas ke dah. Ngaji jep pun mana ni? Ngaji kat Saka. Haa, dia Kyoto. Ngantuk mata lagi ni. Dua kau boleh. Satu. Satu ngantuk mata dah. Itu aja. Kau apa? Main apa? Main air kopi. Oh. Pih lah, kena long black kan. Melong sungguh malam. Melong malam. Nak tu macam tak lalu dah. Tak lalu dah. Jaga orang eh. Ha, pis. Kau nak tu? Dia nak letter ke? Dia nak letter. Lock. Alah balik. Pinggir. Silo, silo. Countryman, countryman. Countryman up in this beach. Countryman ni cakap orang putih countryman. It is running but it is okay. Nah, betul juga saya. Bau lepah ni. Lepah ke apa? Bau je. Bosing pun ni bau lepah. Oh. Yang berat ni. Kau buat dari lemak. Ni dah ada berat tadi. Berat benar aku akui. Oh, tak elok. Kau main nak belakang. Tak ada elok kan. Ni tadi. Insya-Allah. Oh, bodoh ni kan. No, tadi. Eh, balik kita gijing eh. Lagi kita. Lonely, I'm tired. I'm missing you again. To the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sent something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Viking. Celtic football club Viking. Viking. Tengok ha, dengan visa. Ya. Ah, lagu mana tu? Betul tak betul. Ada orang nak notuk. Kucing lampu gini. Guys, saya bawa smoke. Ayah. Ah. Ah. Eh, kita duduk mana ni? Ha? Sini. Sampai jumpa. Anda. Dah habis sampai? Kena pergi mushi-mushi. Mushi. Lari tak? Aku yang lalu eh. Oh, kali guna ni? Ha? Belau kau? Kau asyik dah lagi? Ikut lah. Nasi belau kau asyik dah lagi. Mui? Asyik lauk lagi? Kalau nasi dah lagi ni kan? Ni gaya. Gaya? Kalau air goreng tu, nasi biasa. Masak goreng. Masak botol. Masak lagi, Amin. Amin, masak lagi. Yang ke mana pergi rasa? Yang mana nasi lemak ni? Eh, nasi lemak. Lauk ni, ada lauk. Hai. Yang mereka. Yang ke mana tu? Boleh spill lebih detail. KP? Ai tahu beza leh. Ha? Tahu beza. Tahu beza. Kita mana? Kita mana? Kopi beza. Kopi beza. Mai tak ugi. Mai tak ugi. Ni lauk dia tak saya. Mak. Capa tak akhir sebelum naik pula? Capa tak akhir, insyaAllah kita harapnya happy-happy lah belakang. Ya. Dengan adanya sains-sains ni harap happy lah sebenarnya. Jalan yang pergi dah balik, alhamdulillah insyaAllah selamat lah. Ya. Amin. Ya Rabbal Alamin.
Saya harap di sepanjang jalan ni saya dapat banyak lah buat stiker set-set ni. Dan harap-harap tak mudah lah. Tu lah, jadi gitu. Tu nanti kita lah itu. I'm so excited. Let's go. Let's go, man. Ni mau yang apa? It's the motherfucking D-O-double-G. Snoop Dogg. Thank you. We're going to island for the first time. So yeah.
Kita sudah sampai. Finally, we're here. So kita sampai di pulau kecil ke tak? Pulau kecil. Pulau kecil. Dan sekarang ni kita nak minum-minum lah dulu. Sambil-sambil kita tengok macam dah Singapura jom, ada kita sini. Kita kucik ni. Ya. Kejuan dia tuan kamu. Ya. Mata ada orang panggil. Kita duduk mana dulu? Kita sekarang berada di Pulau Perhentian lah. Stoppage Island. Lama. So, kita datang sini, kita datang dengan harapan. Tengok sana. Oh, tak nak. Jauh lah, Jok. Harapkan kita pulang dengan kejayaan. Kejayaan. Tak nak juga. Dia macam Raja Imat lah, Dok. Dia duduk, apa, dia duduk macam rumah kampung sini. Dia tukar-tukar dari sini. Tapi bewok banyak sini. Eh, tunggu bewok banyak. Ni, di seluar. Dia dah remuk kat gini. Dengan pohon mu eh, sayang gini. Oh, itu dah. Lah, apa itu tak ada benih. Oh, style siap. Eh, lama ke. Lagi banyak. Sa. Kau yai. Ni, ni. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousand, go on pizza. It's a fruit and you know that.
Kita sekarang di Long Beach. Ada. Nak putus tu dok. This is Florida, Miami, DJ Khaled. Bakar apa di situ dah? Bakar apa situ dah? Inilah istilah jemur. Jemur tak? Panas dah aku. Mana? Syukur, thanks ki. So, inilah Pulau Perhentian. Laut biru. Dan hijau. This is it. Enjoy. Buat apa lemah semangat gitu? Muka tak boleh belah hari ni. Kejap. Tak ada skri. Okay, kita boleh tengok view dekat sini ya. Okay, boleh tengok air yang biru dengan laut yang luas terbentang, kehijauan alam. Silah kita memanjatkan rasa syukur kepada Ilahi bahawa kita dilahirkan di bumi yang bertuah ini. Yang sungguh bertuah, sungguh cantik. Marum. Kreatif. Dah baru. Meh, tadi aku ngamuk meh. Tengok dia tak meh? Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Apa Abi? Apa guys? Ni yang untuk starter pack. Kita tadi nak catch ada video. Aduh. So kita sudah sampai di darat. Sudah. Sudah kepenatan sudah semuanya pihak. Ya. Sudah selesai menikmati pemandangan. Aum. Betul ni. Ini. Saya hari ni banyak cerita tapi saya tak mau cerita. Saya kecewa gambar apa? Tak ada kaki. Yang penting saya suka. Nah, enak ubi ambil. Oh, tak. Mandi. Mandi. Ya, aku ingat yo. Ingat shampoo, shampoo. Aku ingat ya nak terjun lompat gitu. Dia terjun gitu. Ya. Jadi aku tak nampak gambar dia jatuh tu. Ya, sini. Mana nak aja. Dia terjun gitu. Mau dia terjun gitu. Dia terjun ke lompat. Saya rasa sangat belengas sekarang. Tahu tak belengas tu apa? Nak tahu? Kena datang. Nak pergi mandi juga. So, jumpa mandi lah. Nak pergi mandi mata. Teh rasa. Orang rasa dapur luas situ dia molek. Suruh mandi. Kau nak balik dulu dah. Tak mandi lagi. Kau ni nak mandi. Tak mandi lagi ya? The fuck? Tak mandi lagi. Tak mandi lagi. Kita tak nak ajak kan? Kamu tak nak respon? Kenapa aku cerah? Nom. Pak gini. Aku jadi kita kat mana? Tak share, kita share aku kan. Nak. Banyak kali. Siap awak nak go ni ke? Sejuk dah apa ni? Ngambuk ke ni? Maya Hasan, Maya Hasan. Ngambuk ke ni? Haji, aku juga. Sesat. Tak makan kelapa dah okey ni. Tak baju dok. Bang macam ikir ni.
Ha? Duduk. Bau tu sik ana. Mei. Ada plastik ke? Kamu punya tu jaket alih air dek eh. Memu duduk atas jaket tu. Ajak aku mai. Dah dah. Ni tak boleh nak beli ki. Tadi. Ayuh. Ya kak pih. Mah. Kita duduk mana ni? Kita ni sekarang kita duduk kampung Teluk Bayu, kita singgah Mari Semayang. Mari Semayang. Bagus. Awak-awak pun bagus. Warna pakai kain pelekat kita tak mana. Tutorial kain pelekat sebab. Cara nak pakai kain pelekat. Mula kita kena masuk lah kain pelekat. Masuk dulu. Bila dah kain pelekat, kita ni cara kita buat cara orang lama. Maksud ni, ni kita kena kepik. Kepik mana? Haa, kepik yang ragu ni. Haa, main je tak jatuh. Haa, lepas tu kita ni. Pergi sekali. Lepas tu, kita pulang. Pulang. Settle? Haa, tu cara pakai yang belakang. Oh, review molek. Oh, cinematic shot. Kan kumat. Benda mu. Oh, tak nak benda. Dah mati ke? Ada ke apa ni? Awai tak. Makan dek. Makan ke apa? Mua dah lu? Nak tu. Masih goreng tu jatuh. Nasi daya dalam tu. Oh, ini dah dimudah ni. Green tea je. Sekarang ni kita nak try buat mukbang. Kita tahu jadi ke tak. Tapi ya, yeah, it is what it is. So tengok je lah. Maaf. Ni punya kuah. Ni punya sambal. Sambal ni kasi lebih sikit. Lepas tu ni, ni apa panggil apa? Tempe? Tempe tahu. Tahu? Tahu tak? Oh, tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, redam. Redamnya. Wow, this is delicious. Malah ini berapa? Berapa? Air penyek tak sedap pun tapi tak puas suka ke. Tak air dah kedai ni pani. Tak air dah. Tapi macam buat mana. Hai sawan-sawan. Okey kawan-kawan. Saya kenapa saya tak biasa. Bukan cakap pun orang Jepun ni. Saya kenal-kenal sama dia. Orang. Dia bilang dia suka saya tapi saya sudah ada boyfriend China. Oh iya ke? Jadi saya tak boleh buat apa-apa. Dia nak? Dia punya boyfriend tu mak kalut ke? Interview ni pula ni. Nah. Ya, anda buat apa-apa sama buat itu China? Dia tanya saya, yo, orang mana? Jadi apabila ditanya ada rokok sebantam. Jadi dia risak isap sama-sama. Saya dia wirakat maybe yes boss. Ya, saya pun ambil lah.
Jarang-jarang orang, orang kata bibir. Sudahlah mengantuk di seorang kebantal. Dia tak pandai concoh dia punya rokok jadi. Kenapa saya pening? Orang. Kenapa dia isap rokok terbalik? Pening ah. Pening ah. Dia cerita pengalaman sikap kau buat jadi ini dekat pula. Oh, ini air, boleh katakan sebotol air air masin telah ini. Payah. Nasi pagi tak dijadi. Oh, nasi pagi jadi. So mungkin lepas ni kita boleh repeat balik trik macam ni. Tempat lain tu lah. Tapi walaupun nasi dagang itu menjadi, tapi saya muntah-muntah juga. Dia keluar balik nasi dagang itu. Ikan makan. Ikan makan. Tapi saya tahu kenapa. Sebab kita semua tak bawa itu ke dunia. Jadi saya bagi ikan makan sama muntah saya. Itu foto Amin Ngah. Hari ini, hari ini saya berenang sama itu Syahak. Dah lah ni kamera kan tak apalah ni. Saya pun nak putih kau ke? Habis tak? Dia ada cerita. Habis cerita. So, konklusi dia hari ni? Kita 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 awak yang gabus saya tadi. Ya, ya, benda lah. Tapi syak mana-mana tu orang tu minggu tu je dah. Syak lu lah. Tau orang kerum. Syak tu orang motor tadi. Aju tengok syak dah lalu. Baru nak nyanyi. Cari dalam kau tu ada syak tu. Okey, kata penutup. Konklusinya selepas diskusi. Oh, dah kemah. Yalah, sikit penat. Saya pening lagi sebenarnya. Saya pergi pola tak ada tak. Bila saya pergi beli air, beli potato chip tu. Saya tak tahu dia tu orang gapo. Jadi kami keliru. Noyak orang Melayu ai gelap nak muka tak ada orang Melayu nak kata orang lain ai kecek orang Melayu seputih. Kelak dia ada luar dan saya ada luar ada. Lembut pun ada. Jadi konklusi dia pening saya. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Oh jebak buat closing video. Yalah dah tadi arigato gozaimasu. Dah lah mu aku ya. Thank you so much for watching. Thank you so much for watching. Please subscribe. Don't forget to like. Don't forget to like and subscribe. Subscribe too. And turn on the notification as well. What? Ring the bell. Yeah. You got me. You got me, bro. You got me, bro. Yeah, man. USA. USA. Oh, yeah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Peace. Peace. Ikan eh.